Assalamualaikum. Saya Iris Erina, pengacara Best TV, TV PSS, SK Tengku Barah, Kuala Terengganu. Pada hari ini, 23 Ogos 2022, telah diadakan pertandingan nyanyian lagu patriotik sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan Peringkat Sekolah 2022. Pertandingan ini terbuka kepada murid tahap 2 iaitu seramai 3 hingga 7 orang setiap pasukan. Sebanyak 10 pasukan telah menyertai pertandingan tersebut. Jom sama-sama kita saksikan rangkuman pertandingan tersebut. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV terbaik.